Didik TV KPM. Bolehlah. Dis. Boleh kot. Jadi kot lagu ni. Mesti best lagu ni. Nisa. Kau buat apa tu? Cikgu Hisham. Oh, Cik baik. Saya tak terlalu leka. Saya perasan cikgu kat situ. Saya nak buat lagu, cikgu. Nak buat lagu. Maklumlah saya ni bercita-cita nak mempersembahkan lagu saya di persada dunia, cikgu. Oh, hebat tu. Betul, cikgu. Okey, Nisa, cikgu nak tanya kamu, kamu tahu tak asas penciptaan lagu? Asas? Oh, saya tak boleh cipta je lagu, cikgu Ada asas dia? Ya, ada asas dia. Kalau macam tu, cikgu, alamak, saya tak berapa pastilah pula ni. Okey, kalau macam tu, Nisa, jom masuk kelas dengan cikgu. Okey. Cikgu boleh bantu saya? Boleh. Nak cipta lagu ni? Boleh. Okey, jom cikgu kita masuk kelas. Kat mana kelas? Kat sana cikgu. Okey, jom. Sila cikgu. Kejap. Salam sejahtera penonton saluran Didik TV KPM. Anda sedang menonton slot menengah atas bersama saya Nisa K. Akan menemani anda selama 1 jam ini. Tadi Nisa nak cipta lagu tapi rupa-rupanya ada asas yang perlu kita belajar hari ini. Jadi dalam mata pelajaran pendidikan muzik ada topik yang kita nak bincangkan. Sebelum itu kita nak jemput. Selamat datang Cikgu Nur Hisham Muhammad dari SMK Tengku Menteri Changkat Jerin Perak. Selamat datang Cikgu. Ya, selamat. Ya, Nisa. Cikgu, saya tadi nak cipta lagu tapi saya tak tahu asas. Apa topik kita hari ini yang cikgu nak bantu saya hari ini? Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua murid-murid dan juga guru yang menonton. Okey, jadi untuk hari ini Nisa, kita akan belajar pendidikan muzik tingkatan 4, asas penciptaan melodi. Baik. Okey, jadi kita akan tengok standard pembelajaran dia dulu lah. Okay, apa yang ingin kita capai dalam pembelajaran kita hari ini. Okey, yang pertama adalah mencipta melodi mudah dalam nada meja menggunakan meter 3/4 dan 4/4. Okey, yang kedua dengan menggunakan not semi brief, minim, mini bertitik, crochet bertitik, crochet, quaver bertitik dan semi quaver serta tanda rehat yang sesuailah untuk kita cipta melodi tu. Okey, baik cikgu. Kita teruskan cikgu. Okey, baik. Kita tengok kepada pembentukan melodi untuk kita menghasilkan suatu lagu macam Nisa buat tadi. Okey, sebenarnya dia ada asas. Asas dia. Jadi kita tengok apa itu melodi. Macam Nisa buat tadi melodi kan, tak ada nyanyian lagi kan. Okey, jadi untuk kita hasilkan melodi ni dia terbahagi kepada dua lah. Okey, dia mesti ada irama dan juga pitch. Okey. Melodi ialah cikgu nak bagi tahu secara asas. Melodi ialah gabungan susunan pitch dan corak irama yang membentuk satu frasa atau bentuk bunyi. Okey, penghasilan melodi bergantung kepada idea dan kreativiti pencipta atau komposer itu sendiri. Okay, jadi Nisa sebenarnya bebaslah untuk buat kan. Tapi dia adalah beberapa asas yang perlu kita ikut supaya lagu tu menjadi lebih sedap dengarlah. Baik. Okey, jadi itu adalah asaslah untuk kita belajar hari ini untuk membentukkan melodi. Baik. Okey cikgu, setelah kita tahu apa itu melodi, saya dah bersedia ni nak cipta lagu. Murid-murid di rumah diharapkan bersedia. Sebelum itu kita rehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda sudah menonton slot menengah atas di saluran Didik TV KPM bagi mata pelajaran pendidikan muzik. Topik kita hari ini asas penciptaan melodi. Tetapi cikgu, kita nak tahu apa kaedah-kaedah dalam menciptakan sesuatu melodi itu cikgu. Silakan. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi baik kita tengok kepada kaedah penciptaan melodi. Baik. Okey, jadi kaedah penciptaan melodi ni sebenarnya dia ada terbahagi kepada beberapa asas yang utamalah yang perlu kita ikut supaya lagu tu menjadi karya yang berkualiti ya. Okey, jadi dia terbahagi kepada empat, iaitu yang pertama sekali adalah corak irama. Okey. Imitasi yang kedua, yang ketiga adalah pergerakan kod dan terakhir sekali adalah improvisasi. Okey, jadi kaedah ini sering digunakan oleh komposer untuk mengelakkan mengekalkan, mengulang atau menukar corak irama kepada bentuk yang mengikut yang lain mengikut kreativiti komposer itu sendiri. Okey, satu lagu yang menarik indah tu sebenarnya dia bergantung kepada teknik dia lah, teknik komposer yang mencipta tu. Baik. Okey, kita tengok satu persatu asas-asas ni. Okey. Yang pertama adalah corak irama. Okey, corak irama secara asaslah. Okey. Ini adalah corak irama secara asas. Okey, corak irama ni biasanya satu apa? Kita panggil satu bentuk note, susunan not, okey, yang boleh kita tepuk ataupun kita boleh kira secara asas. Okey, contohnya seperti yang ni, okey, ni 1 and 2 and 3 4 and. Okey, yang ni 1 2 3. Okey, jadi bunyi dia dah ada bunyi. Kita panggil corak irama. Corak irama. Yang ni bunyi dia 1 and 2 and 3 4. 1 2 3. Okey, rest. Last sekali tu rest. Okey, jadi ini bukan melodi lagi kan, ini hanya corak irama. Jadi susunan melodi dia mesti disusun, mesti ada pitch. Okey. Jadi gabungan corak irama dan pitch itu adalah membentuk melodi. Okey, jadi di bawah ni dia menggunakan corak irama sepanjang 2 bar, ulangan yang sama. Okey, sepanjang 8 bar kalau kita tengok sini kan. Okey. Okey, jadi okey, setiap corak irama tu disusun mengikut kreativiti lah untuk penghasilan muzik. Okey, mengikut kreativiti pitch yang disusun. Okey. Okey, kalau kita tengok yang seterusnya pula. Okey. Kaedah penciptaan kedua adalah penghasilan melodi berdasarkan imitasi. Okey, imitasi ialah gaya peniruan. Jadi kalau dengar perkataan imitasi itu mungkin apa benda ni? Okey, jadi dalam muzik imitasi adalah satu gaya peniruan yang mana komposer mengambil beberapa bahagian dalam sebuah melodi yang sedia ada. Okey, dia akan tukarlah. Okey, dia akan tukar corak irama tu apa? Corak irama masih sama tapi pitch tu dia susun secara berbeza sedikitlah, okey. Baik. Okey, jadi ini adalah contoh yang penghasilan corak irama lah, okey. Okey, apa contoh dia kalau kita tengok sini, apabila guru menepuk suatu corak irama tu maka murid akan menepuk semula corak irama yang dilakukan oleh guru. Okey, contoh imitasi ke atas corak irama sahaja tidak, tetapi dengan not dan jeda yang berbeza. Okey. Jadi yang ni menurun kan? Dia menurun, yang ni menaik. Menaik. Okey, jadi dah kita panggil sebagai imitasi. Baik. Jadi kena ingat perkataan imitasi itu adalah peniruan. Kaedah peniruan. Kaedah peniruan. Okey. Okey, seterusnya kita tengok kepada penciptaan melodi melalui pergerakan kod. Okey, pergerakan kod. Okey, jadi untuk kita hasilkan lagu ni mesti ikut pergerakan kod yang sesuai lah. Baru lagu tu dia ada penamat yang betul, permulaan yang betul dan penamat yang betul. Okey. Okey, jadi kalau kita tengok satu frasa tu dia ada 4 kod. Contohnya satu frasa ada 4 kod. Okey, kod yang mesti kita guna biasanya kita akan guna kod 1, kod 4, kod 5 dan kod 1 balik. Okey. Di mana kita guna kod G, contohnya kod G. Okey, G. Lepas tu C. Okey, lepas tu D. Lepas tu balik kepada G. G balik. Itu adalah pergerakan kod lah. Untuk kita susun melodi tu biasanya ada 4 bar contohlah, contoh 4 bar kan. Tapi dalam SPM ataupun menengah atas ni biasanya untuk penciptaan melodi dia biasanya guna sepanjang 8 bar. 8 bar. 8 bar. Okey, jadi kod ni boleh diulanglah, okey. Sepanjang 8 bar tu mungkin murid akan boleh menulis dan dengan ulangan kod lah. Okey, jadi kita tengok kod yang biasa digunakan adalah kod 1, kod 4 dan kod 5. Okey, yang ni kita panggil kod primer lah dalam sebuah skill. Baik. Di mana kod ni secara asasnya digunakan untuk mengiringi lagu. Okey, itu untuk kod lah, pergerakan kod. Okey, seterusnya kita tengok kepada binaan asas berasaskan kod tone. Okey, melodi macam mana kita nak susun dalam dalam melodi tu. Melodi tu kita nak guna pitch yang mana? Okey, jadi biasanya kita akan gunakan kod tones lah untuk penghasilan melodi. Contohnya kod yang pertama kod G kan. Kod G. Okey, jadi macam mana Nisa fikir macam mana nak kena buat ni, nak buat lagu nak bagi sedap kan lagu tu. Okey, jadi biasanya untuk secara asas kita akan gunakan GBD lah. GBD tu adalah tonik kepada kod G. Okey. Okey, jadi dia akan bunyi tu akan sesuaikan, dia akan sesuailah untuk gerakan kod. Okey, sama juga kalau kita guna contohnya pada C, okey kita gunakan CEG. Okey, Nisa faham tak CEG ni DFA macam mana nak kira? Macam mana kita macam mana cikgu kod tones ni? Dia kira macam tadi kan, 1 and 2 and tu, atau ada yang berbeza? Yang tu corak irama, yang tu corak irama. Okey. Jadi Nisa, untuk contoh cikgu bagi contohlah kan. Okey, contoh kita ambil kod G. Okey, G ni biasanya dia macam ni. G, A, B, C, D, E, F, G. G balik. Okey, G balik. Okey, kita tengok sini kan. Okey, jadi kalau kita tengok kod tones, biasanya kita guna kod, kita hasilkan daripada G, B, D. Tengok, G, B, D kan. Jadi note nombor 1, note nombor 2, 3 dan 5. Okey, 1, 3, 5. Okey, kalau kita tengok pada C pula. Okey, jadi dia konsep yang sama. Kita gunakan 1, sini C kan. Jadi sini dikira sinilah. Kalau kod C dia kira 1 tu di C lah. Okey, C, E, G. Okey, dia jadi macam itulah. Okey, C, E, G. Baik. Okey, jadi pergerakan kod tu okey. Kita ambil dia punya note asas dia lah. Okey, C, E, G, G, B, D, okey, D, F sharp A. Biasanya kita akan guna 3 kod yang utama ni lah. Baik. Ciptaan lagu. Okay. Kita faham? Setakat ni saya rasa saya dapat mengikuti. Murid-murid di rumah diharap dapat mengikuti dengan baik juga. Baik. Okay, seterusnya kita tengok kepada kaedah penciptaan melodi berasaskan improvisasi. Okey, apa itu improvisasi? Okey, improvisasi ialah satu cara atau kaedah mengubah, menukar dan melakukan variasi melodi. Asal tetapi menggunakan motif dan frasa dalam frasa tersebut. Okey, improvisasi itu berlaku dalam pelbagai bentuk terutama pada perubahan corak irama dan pitch. Okey, jadi komposer haruslah berwaspada ketika melakukan improvisasi tanpa menghilangkan idea melodi asal. Baik. Okey, jadi apa yang perlu kita kekalkan ialah motif suatu lagu itulah. Okey. Janganlah kita improvisasi tu sampai masuk ke lagu yang lain. Contoh cikgu, improvisasi ni macam lagu lama yang diimprovisasikan kepada rentak yang baru. Lebih baru. Ya. Faham. Okey, jadi kalau kita tengok contoh lagu-lagu pop kan. Dia buat ada dalam genre reggae, dalam genre apa lagi? Jazz. Jadi itu kita panggil improvisasi lah. Baik. Ikut genre. Okey, jadi improvisasi ni terbahagi kepada 3 lah. Untuk improvisasi ni murid-murid boleh gunalah salah satu teknik yang ada. Okey, yang pertama ialah improvisasi dengan menukar corak irama. Baik. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, okey ni melodi asal dia, okey pada 4 bar yang pertama. Okey, kalau kita tengok perubahan dia berlaku pada note kedua. Okey, di mana yang ni dia 1 je kan? Ya. Ni 1, 2, 3, 4. Okey. Okey, 1, 3. Okey. Okey, yang ni dia dah berubah. 1, 2 and. Okey, 3, 4N. Yes. Oh, okey, okay. Nisa faham eh? Okey. Okey, dia berubah pada bentuk daripada one kepada crochet kepada quiver. Baik. Okey. Banyak ni kena serap ni. Okey Nisa, tak apa, kita boleh. Kita tengok apa? Kita dengar dia punya perbezaan dia. Baik. Okey. Okey, yang tu melodi asal. Baik. Okey, yang ni melodi improvisasi. Okey, dapat beza kan? Okey. Okey, dia berlaku juga perubahan di sinilah. Di bahagian okey. Okey, yang ni kalau ada improvisasi, okey dia jadi nilai tambahlah kepada satu lagu tu eh. Dia akan jadi lebih menariklah. Okey, seterusnya kita tengok kepada kaedah penciptaan melodi, seterusnya itu improvisasi penyusunan semula pitch. Okey. Okey, kalau kita tengok sini melodi asal dia macam tadilah, okey. Ini dia sama sahaja macam tadi. Baik. Okey, kalau kita tengok dia hanya mengubah pitch pada lagu. Okey. Kalau sini pitch dia adalah A. Okey. A yang dia gunakan. Okey, sini dia dah naikkan satu tone. Okey, dia dah jadi C. Okey, kalau sini D. Okey, dia dah jadi F. Dia naik satu tone. Semua naik satu tone. Baik. F, E dengan D. Okey, yang ni C, yang ni B. Okey, dia dah berubah, sini pun berubah juga. Baik. Okey, jadi kita boleh dengarlah dia punya perbezaan dia. Baik. Okey. Okey, ini contoh improvisasi hasil dia. Okey. Nisa boleh dengar kan perbezaan dia kan? Okey, jadi dia naikkan satu tone lah. Bunyi tu buatkan lagu tu ada perbezaan dia. Baik. Okey, seterusnya improvisasi dengan menggunakan variasi pada melodi asal. Okey, yang ni berbezalah dengan yang sebelum-sebelum ni. Okey. Di mana kalau kita tengok dia menambah nilai tu menukar daripada apa? Quiver kepada semi quiver. Okey. Kita tengok sini. Okey. Sini. Okey. Baik. Bak akhir pun sama juga, dia ubah ke. Okey. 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 Murid-murid boleh rujuk juga buku teks pendidikan muzik tingkatan 4 untuk paparan yang cikgu gunakan dalam sesi kita kali ini. Baik. Okey, jadi melodi yang diubah ni ada beberapa tempatlah. Okey. Okey, lagu ni macam mana agaknya lagu ni bunyi kan. Sebab nampak ada lebih banyak perubahan. Dia ada lebih banyak perubahan. Okey, jadi cikgu kita dengarkan. Okey. Murid-murid di rumah boleh dengar betul-betul. Improvisasi melakukan variasi. Baik. Okey, ini perubahan dia, hasil improvisasi. Wah, bahagian belakang ni cikgu ting-ting-ting bunyi dia laju sedikit. Dia bunyi dia meriah kan. Betul. Okey, baik. Jadi kita tengok tadi ada 4. Jadi cikgu dah sebutlah semua semuanya ada 4 asas untuk penciptaan melodi. Baik. Okey, jadi yang ni adalah untuk guru-guru dan juga murid-murid gunalah untuk apa? latihan di sekolah. Baik. Okey, dia ada beberapa langkah lah, kita bagi set kad untuk murid buat. Okey. Kita bagi arahanlah untuk dia menyusun corak irama dan juga pitch. Okey. Jadi murid boleh teroka. Okey, kita bagikan kepada kumpulan. Baik. Okey. Jadikan hasilkan sepanjang 4 bar lah secara asas dia. Yang pertama, langkah seterusnya kita tepuk corak irama, dan langkah yang keempat, teroka semula pitch untuk diletakkan pada corak irama yang dihasilkan. Okey. Okey, notasikan pada corak irama yang dihasilkan. Okey, ini contoh yang akan murid buatlah. Okey, jadi persembahkan hasil melodi itu. Jadi apa yang kita buat mesti kita persembahkanlah di depan adik, sama-sama kawan-kawan dan juga cikgulah. Okey. Itu antara asas untuk kita bina keyakinan dalam penciptaan satu lagu kita. Okey, Nisa. Baik. Jadi soalan untuk Nisa, kita dah belajar. Okey. Jadi jadi soalan pengukuhan, Nisa. Okey, jadi untuk topik ni, kita dapat berapakah elemen asas penciptaan melodi? Elemen asas penciptaan melodi ada 4, cikgu. Ada yang pertama corak irama, yang kedua imitasi, yang ketiga pergerakan kod, dan yang keempat improvisasi. Betul tak, cikgu? Betul. Tersemak boleh, cikgu? Boleh di rumah. Okey, betul betul, seperti Kak Nisa bagi tahu tadi. Nasib baik. Yang pertama corak irama, yang kedua imitasi, pergerakan kod dan improvisasi. Yang tu kita perlu ikutlah supaya melodi kita tu jadi satu karya yang kreatif. Baiklah, dan berkualiti. Kita akan berehat sementara kita nak menunggu ke topik yang seterusnya. Murid-murid di rumah jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda sudah menonton slot menengah atas mata pelajaran pendidikan muzik di saluran Didik TV KPM. Kita akan bersama-sama dengan Cikgu Nur Hisham untuk mencipta melodi. Tak sabar nak hasilkan lagu kan murid-murid di rumah? Jom kita teruskan. Silakan, Cikgu. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murid-murid dan juga guru di rumah. Okey, baik. Jadi untuk topik ni kita akan tengok kepada mari mencipta melodi. Okey, baik. Okey, jadi berdasarkan corak irama di bawah. Okey, contohlah ni hasilkan melodi dan nada yang dikehendaki. Okey, jadi dia dah bagi dua contohlah. Yang pertama sekali, contoh yang pertama ialah dia bagi corak irama. Okey. Okey, yang kedua dia bagi hasil corak irama yang dicipta. Telah dijadikan sebagai melodi. Sebagai melodi. Okey, jadi murid-murid tengok kat sini. Okey. Biasanya dia akan bagi yang ni untuk dalam kelas sajalah. Kalau untuk SPM tu dia agak berbezalah. Dia akan hanya bagi satu statement sajalah. Dia tak bagi contoh macam ni. Contoh macam ni dia tak bagi. Baik. Okey, contoh macam ni kan. Ini contoh yang murid-murid di rumah boleh rujuk di buku teks pendidikan muzik tingkatan 4 ya, cikgu. Ya, betul. Baik. Okey, baik. Jadi kita tengok dia menggunakan beberapa jenis not lah. Okey, seperti yang standard pelajaran tadi. Okey, not apa, projek bertitik, okey, ini bertitik, okey, serta tanda rehat. Okey, jadi kalau kita tengok, okey, setiap bar tu dia bagi bilangan not yang cukuplah. Kalau kata 4-4, kita tengok dia punya 4-4 ni maksudnya genaplah. Okey, yang ni 1, 3, 4 kan. Jadi kita kena susun dia elok-elok. Okey, jadi beberapa konsep asas tadi yang kita telah belajar, iaitu 4 asas penciptaan melodi kita gunakan. Yang pertama sekali apa dia, Nisa? Corak irama, cikgu. Yes, corak irama ada bagi. Okey. Yang kedua, adanya imitasi. Imitasi. Okey, kalau kita tengok kat sini, ada tak imitasi contoh dia bagi? Saya rasa di bahagian depan tu bukan cikgu eh. Okey, ni pun ada. Okey, ni dah ada perbezaan melodi kan. Baik. Okey, dah adalah. Kemudian kita ada pergerakan kod cikgu. Pergerakan kod. Okey, pergerakan kod dia gunakan yang ni. C C E C E C E G C kan. Yang ni C. Yang ni G. Okey. Pengulangan kod C G C G. Baik. Setiap dua bar-dua bar. Okay, yang jadi, keempat ada improvisasi. Improvisasi tu dia tak tunjuk dah ni. Tapi tak apa, kejap lagi kita akan tengok yang cikgu dah buat. Boleh. Okey. Okey Nisa, kita tengok kepada mari mencipta melodi berdasarkan kod F major. Baik. Okey, jadi murid-murid di rumah kalau kita perhatikan dia hanya bagi corak irama dan juga meter lah di sini ya. Jadi cikgu tambah beberapa elemen yang lain untuk kita pastikan kita punya apa melodi kita tu sedap didengar. Ya, baik. Okey, yang pertama sekali lah tempo. Okey, elemen lain dia adalah tempo lah. Tidak terlalu laju, tidak terlalu perlahan. Cikgu gunakan 80. Tempo dia 80 murid-murid. Okey, jadi pergerakan kod kalau kita tengok sini kalau F. Okey, kod pertama dia adalah F. Okey. Okey, kod kedua dia adalah B. Okey, kod 4. Okey. Kod kelima dia adalah C. Okey. Ulang. Okey, 1 4 5 1. 1 balik. Okey, jadi situ. Okey, kalau kita tengok yang ni bar dia agak berbeza kerana setiap bar dia tu yang ni hanya ada satu note saja. Yeah. Dia tidak genap kepada 3-4. Maksudnya ada 3 crochet dalam satu bar tak. Okey. Jadi yang ni dia pick up bar. Pick up bar ni dia akan nilai dia akan ditambah pada bar yang terakhir lah. Baik. Jangan pelik kalau ada macam ni. Kita panggil dia apa dia? Pick up bar. Beza kan? Bar satu dengan bar yang bar satu dengan bar yang terakhir sekali bar ke-8. Okey, ataupun bar ke-9. Okey, jadi tengok notes yang cikgu susun notes yang cikgu susun, kita tengok dulu pas ni baru kita dengar. Baik, boleh cikgu. Okey, jadi pergerakan dia kita tengok yang ni kod F, okey. Yang cikgu ajar tadi kalau kod tones yang kita gunakan untuk F apa dia? F D F F jap. Dia 1 3 5. Kalau kita F G A B C. F G A B C. F A C. C. Jadi F dah ada. Okey. F A C. Okey. Sama juga kalau kita gunakan kod keempat dia adalah kod B. Kalau kita kata susunan dia tak cukup lah cikgu, dia bagi 2 je pada kita. Okey, tak apa, kita boleh gunakan B flat dengan D. Kerana asas kod tones dia B flat D F. Macam tu. Baik. Okey. Okey. Okey, jadi kita gunakan 2. Okey, kod C pula. Okey, kalau C kita gunakan asas dia C E G. C E G. C E G ya. Okey, C dengan E. Okey, C dengan E boleh terima. Okey. Okey, pengulangan. Okey, jadi kalau tengok kat sini, ada sedikit improvisasi lah cikgu buat. Ni 4 bar yang pertama. Okey, 4 bar yang kedua. Tengok sini berbeza kan dengan bar yang keempat ni. Betul. Cikgu dah improvisasikan. Improvisasilah. Okey, baik. Supaya dia punya bunyi dia tu lagi menarik. Okey. Okey. Jadi Nisa, kita cuba dengarlah. Boleh. Saya pasti murid-murid di rumah pun tak sabar nak dengar. Okey. Jom cikgu, silakan. Okey, bunyi dia. Okey. Cikgu dah tambah dengan iringan lah. Okey, cikgu bagi satu bass je lah. Okey, yang ni melodi secara bersahaja. Baik. Okey, jadi bunyi dia lengkap lah kerana dia start dengan kod F. Baik. Okey, dia habis juga dengan kod F. Okey, kalau dia habis dengan kod 5 tu tergantunglah lagu. Betul. Kan. Okey, jadi mesti kita buat secara nilah, secara tertib lah. Okey, seterusnya dia ada buka dan dia ada tutup juga ya, cikgu ya. So ya, dia kedengaran lengkap. Betul. Faham? Dia adalah satu frasa. Lagu ni dia ada frasa-frasa dia yang perlu kita ikut. Okey, seterusnya kita tengok kepada latihan G major. Okey, G major pun sama juga. Perlu kita tengok, okey. Yang pertama sekali adalah tempo dia. Okey, murid-murid rumah. Yang kedua, tengok dia punya tanda nada. Okay. Tanda nada ni kalau kita buat dengan komputer, okeylah. Kalau kita buat dengan telefon ke, dengan perisian, kita boleh set up. Okey, jadi bila kita menulis secara manual ataupun menggunakan pensel dengan kertas, okey, jangan lupalah benda ni. Okey, tanda nada, meter, itu adalah perkara asas yang perlu kita titik beratkan supaya melodi kita tu tidak sumbang. Okey, supaya kalau kita buat lagu tu, kita bagi contohnya lagu kita kan, orang lain yang main. Jadi pastikan dia tahu apa yang kita tulis tu. Baik. Okey. Okey, jadi kita tengok kat sini. Okey. Kod yang sama cikgu guna, kod G. Yang ni kod G kan kita gunakan. Okey, kod 1, kod 5, kod 4, kod 5, kod 1 balik. Alright. Okey, sama juga pengulangan yang sama. Okey, jadi ada beberapa kita punya contohlah. Ada satu contoh imitasi. Okey, kalau kita tengok bar yang pertama tu secara menaik. Baik. Okey, bar yang kelima cikgu buat secara menurun. Imitasi dia. Okey, kita dengar terus, Nisa. Boleh, tak ada masalah. Okey. Murid-murid di rumah pasang telinga semua. Macam itu bunyinya. Itu cikgu Iring menggunakan kod lah. Okay, kita dengar muzik sahaja. Baik. Okey. Sekarang saya dah faham imitasi tadi. Ya. Bagaimana? Okey, baik Nisa, kita teruskan. Okey, murid-murid rumah. Okey, kita tengok kepada latihan seterusnya iaitu B flat. Okey, B flat. Okey, seperti tadilah cikgu berkali-kali cikgu bagi tahu supaya kamu tak ingat. Okey. Yeah. Tempo, tanda nada. Tanda nada, meter, okey. Dia dah bagi pun kita kena tulis. Yeah. Okey. Jadi konsep yang sama cikgu gunakan. Okey. Gunakan kod, pergerakan kod 1, 4, 5, 1. Okey. Pengulangan pergerakan kod. Okey. Tanpa melengahkan masa, kita main terus yang ni, Nisa. Boleh. Okey, B flat. Kita dengarkan murid-murid di rumah. Okey, B flat. Okey. Okey Nisa, yang seterusnya kita tengok penciptaan untuk D major. Okey, D major. Okey, D major ada dua sharp lah. Murid-murid kena tahu. Okey, meter yang dibagi ialah 4-4. Okey. Okey, pergerakan kod dia, kod D, kod G, kod A. Okey, dan kod D balik. Baik. Okey. Dan dia punya improvisasi dia, corak menaik dan menurun lah. Ya, betul. Okey, 4 bar yang pertama, corak melodi dia menaik. Okey, 2 bar yang terakhir, 7 dan 8, dia menurun melodi dia. Okey? Baik. Okey, jadi kita boleh dengar. Jom murid-murid di rumah kita dengarkan bersama-sama. Okey. Okey, Nisa. Baik, sekarang kita dah dengarkan untuk latihan di meja. Okey, jadi Nisa, kita dah buat 4 latihan. Okey, sekarang ni cikgu nak uji Nisa. Okey, jangan takut Nisa. Okey, soalan pengukuhan saja Nisa. InsyaAllah boleh. Okey, jadi kita tengok kita dah belajar tadi kod tone. Okey, kod tone tu merujuk kepada apa? Okey, soalan pertama, kod tone merujuk kepada not-not yang terdapat pada sesuatu kod. Not-not asas. Asas. Okey, terdapat dalam sesuatu kod tu. Okey. Okey, contoh kod tu, kod pertama yang cikgu kita tahu tadi kan. Okey, kod pertama. Kod keempat, 5, 1. Okey, 1, 4, 5. 1, 4, 5. Baik. Okey. Okey, soalan kedua, apa yang dimasukkan dengan kod primer? Kod primer yang merujuk kepada kod asas, iaitu yang kita sebut tadi 1, 4, 5. Yang kita gunakan untuk iring lagu kita. Ya, ya, betul. Okay. Boleh kita semak sama-sama cikgu? Okey, boleh. Kod tone tadi cikgu betulkan sikit. Kod tone tu kod yang kita, yang kita gunakan dalam inilah. Dalam suatu skil. Baik. Okey, jadi kita tengok secara. Di rumah pun boleh semak jawapan yang telah kita jawab bersama-sama tadi. Okey, kod tone pada not-not yang terdapat dalam satu kod. Ya, betul. Baik. Pertama. Yang kedua, kod primer merujuk kepada kod-kod asas. Okey. 1, 4 dan 5. 1, 4 dan 5. Baiklah, diharapkan setakat ini murid-murid dapat mengikuti dengan baik. Dan ingat tadi kita punya latihan-latihan yang murid-murid boleh rujuk di buku teks pendidikan muzik tingkatan 4. Kita rehat seketika, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di saluran Didik TV KPM. Didik TV KPM. Murid-murid di rumah, kita sedang belajar mata pelajaran pendidikan muzik topik tingkatan 4 bersama-sama dengan Cikgu Nur Hisham bagi slot menengah atas kali ini. Jadi jom kita nak teruskan pembelajaran kita. Silakan Cikgu, kita nak buat apa pula kali ini Cikgu? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk segmen kali ini Nisa, jadi kita tengok nyanyian melodiku. Okey. Okey, jadi dia dah bagi contoh bentuk melodi. Baik. Okey, corak melodi. Okey, dia dah bagi. Jadi kita tertanya-tanya apa lagu ni. Okey. Okay, jadi cikgu dah buat, cikgu dah salin balik dan cuba tulis. Oh, rupa-rupanya dia adalah salah satu lagu rakyat. Lagu kanak-kanak kalau kita perasan dia hanya menggunakan pengulangan setiap 2 bar yang sama. Baik. Tapi disusun dengan corak yang berbezalah. Okey, dan mungkin dia ada sedikit perubahan daripada segi imitasi dan juga improvisasi. Okay, jadi kita boleh dengar dulu. Okey, je murid-murid di rumah, kita dengar bersama-sama. Okey. Cikgu, sekali dengar melodi ni dah tahu dah lagu apa cikgu. Lagu rakyat yang begitu popular kan cikgu kan? Ya, betul. Biasanya ada dalam kartun-kartun. Kartun-kartun. Okey, jadi kalau kita tengok melodi ni dia menggunakan 2 kod sajalah. Kod C dan kod G, okey. Contoh dia. Papaku pulang dari kota. Papaku kecil warna merah, boleh ku bawa ke sekolah. Lah cikgu. Okey. Melodinya sama, lirik dia sahaja berbeza. Ya, betul. Okey, pengulangan dia panggil corak irama yang sama. Corak irama, baik. Okey, jadi kalau kita tepuk lagu ni bunyi dia 1 and 2 and 3 4 1 2 3 1 and 2 and 3 and 1 2 3 1 and 2 and 3 4 2 3 1 and 2 Okey, dia pengulangan. Pengulangan. Okey, lagu kalau kita tengok lagu-lagu kanak-kanak yang popular, dia menggunakan melodi yang mudah. Ya, betul. Senang dinyanyikan. Okey. Jadi pengulangan ni satu yang kreatiflah pada saya, lagu-lagu rakyat. Okey, seterusnya kita pergi kepada kesimpulanlah. Okey. Baik, cikgu. Untuk penciptaan melodi ni. Okey, jadi perlu untuk murid-murid di rumah, okey, siapa-siapa sajalah walaupun dia dah belajar ke universiti ataupun dah habis belajar, untuk buat lagu. Okey, jadi topik ni sangat bergunalah untuk kita hasilkan ataupun berkarya secara kreatif. Okey. Asas menerokaan bunyi dikaitkan dengan kreativiti meneroka pemain alat muzik maupun nyanyian. Okey. Kaedah penciptaan melodi haruslah dikuasai agar dapat mencipta karya muzik yang baru dan berkualiti. Okey, penghasilan karya yang kreatif memerlukan idea, eksplorasi, imajinasi dan kreativiti. Baik. Okey, jadi kalau kita tengok tadi ada 4 asas. Okey, sekarang ni pecahan dia tu secara asas lagilah, masih lagi secara asas. Okey, seperti yang cikgu bagi tahu berkali-kali dalam asas tadi. Okey, nada dan meter lagu adalah benda yang utama yang perlu kita titik beratkan. Setiap kali kita menulis, kita mesti letakkan nada dan meter lagu. Okay, seterusnya corak irama. Bagi contoh kita nyanyi tadi, 2 corak irama sahaja kan. Tapi pengulangan dia tu berkali-kali, tapi lagu tu masih lagi lagu yang pada saya senang untuk kita ingat. Apa lagu yang kita buat tu supaya senang orang nyanyi dan ingat. Berserta dengan lirik yang berkesan. Dia lirik yang berkesan ni dia akan tinggalkan dalam minda dan hati seorang lah. Betul. Orang akan sentiasa ingatkan. Terngiang-ngiang je lirik dan juga melodi lagu tersebut. Betul. Okey, seterusnya aliran melodi menaik dan menurun. Okey. Seterusnya frasa. Frasa lagu tu kita buat mestilah senang dinyanyikan. Kalau frasa tu panjang sangat, nak tarik nafas pun tak tempat, ada jadi lagu yang susah. Laju sangat lagu. Nak menyanyi tak lepas. Kita buat lagu tu kena sesuaikanlah. Baik. Okey. Jadi yang seterusnya pergerakan kod. Okey. Gerakan kod boleh guna kod primer lah. Kod asas ataupun lebih advance lagi kita boleh masukkan kod minor. Baik. Okey. Kod kedua, ketiga. Okey, seterusnya lirik. Seperti cikgu bagi tahu tadi, lirik yang power, berkesan, dia akan tinggalkan dalam hati dan minda fikiran kita. Okey. Yang seterusnya adalah motif. Okey, yang terakhir sekali adalah motif. Macam lagu tadi kita dengar da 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 da. Itu adalah satu motif lah. Motif demi motif, tapi pengulangan yang sama, tapi motif dia masih lagi ada dalam setiap satu frasa ke frasa yang seterusnya lah. Yang itu kita panggil motif. Okey, cikgu, memandangkan kita telah tiba di penghujung kelas mencipta ataupun asas penciptaan melodi kita hari ini, boleh tak cikgu berikan sedikit penilaian keseluruhan terhadap penguasaan saya selaku murid cikgu hari ini terhadap topik yang telah kita sama-sama belajar dengan murid-murid di rumah hari ini, cikgu? Bagaimana pencapaian saya, cikgu? Okey, baik. Pada saya lah sebagai guru, Nisa ni seorang murid yang fokus. Jadi murid-murid rumah pun boleh contohi Kak Nisa. Terima kasih. Okey, waktu belajar dia mencatat saja cikgu tulis. Okey, jadi setiap soalan yang cikgu ajukan dia boleh jawab dengan betul lah, dengan tepat sebab dia mencatat dan ambil berat setiap patah perkataan yang cikgu sebut. Baik. Jadi prestasi kalau kita nak bagi 1 hingga 5 skala tu, cikgu bagi 4. Baik, ada bahagian-bahagian yang saya saya pun perlu tingkatkan lagi penguasaan. Murid-murid di rumah pun boleh lakukan lebih banyak latihan kan, cikgu kan? Ya, betul. Tapi cikgu, bagaimana murid-murid nak mendapatkan lebih banyak latihan pengukuhan bagi mereka, membantu mereka menguasai topik ini? Kat mana mereka nak dapatkan? Mungkin boleh pergi ke laman sesawang ke? Okey, jadi untuk kita dapatkan bahan-bahan untuk kita buat latihan ni, jadi boleh ke ni lah Sumberku. Okey. Baik, murid-murid boleh ke pautan yang tertera di kaca televisyen masing-masing. Sebelum kita akhiri episod kali ini, slot menengah atas kali ini, Cikgu Nur Hisham tadi nak ajak saya menyanyi. Nyanyi lagu apa tu, Cikgu? Okey, baik Nisa. Jadi Cikgu ada buat satu lagu. Okey, kita akan berkaraoke. Di studio Didik TV. Baik. Okey, tajuk dia Eco School Tengku Menteri. Eco School Tengku Menteri. Tema dia adalah bumi yang hijau. Bumi yang hijau. Murid-murid di rumah boleh dengarkan dan mungkin boleh bernyanyi bersama-sama. Cikgu, ada lirik tak? Saya ada lirik kat tangan ni. Mungkin Cikgu boleh kongsikan lirik bagi murid-murid di rumah. Dan saya nak panggil Cikgu. Kita suruh mikrofon, silakan masuk. Ini dia Cikgu. Khas kami bawakan untuk sesi kita pada hari ini. Okey, terima kasih. Okay, baiklah, saya ucapkan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kepada murid-murid yang menonton slot menengah atas di saluran Didik TV KPM. Saya Nisa K. Terima kasih Cikgu Nur Hisham dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Menteri Changkat Jerin Perak. Murid-murid, kita jumpa lagi. Jom Cikgu, kita akhiri episod kali ini dengan nyanyian lagu Eco School Tengku Menteri. Okay. Selamat tinggal, jumpa lagi. Jom kita nyanyi. Hijau, bersih dan ceria. Ayo semua kita bersama, jadikan alam satu warisan. Lestarikan flora, lestarikan fauna. Eco School, satu tujuan. Kenyataan. Nisa, kuat sikit nyanyi. Boleh, saya nyanyi kuat sikit lagi, Cikgu. Bumi yang indah dibasahi hujan, suburku semai dengan cinta. Semua kita bersama, jadikan alam satu warisan. Lestarikan flora, lestarikan fauna. Eco School, satu tujuan. Harmonikan alam, harmonikan insan. Eco School TN, satu kenyataan. KPM